Assalamualaikum. Hai, apa kabar semua? Berjumpa kembali di dalam channel Sebelum saya teruskan lagi, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan tekan butang loceng. Percuma sahaja. Tak percaya? Cuba tekan. Kan free, tak perlu bayar. Tapi sebelum anda boleh tekan butang subscribe, pastikan dulu anda telah sign in anda punya YouTube terlebih dahulu. Kalau anda tak sign in lagi YouTube anda tak akan boleh komen, share ataupun tekan butang like. Jadi kalau anda belum lagi sign in, hanya gunakan anda punya email, masukkan di tempat yang sign in dan juga password anda. Dan anda sign terus, anda boleh subscribe saya punya channel. Tadi pernah ada satu channel YouTube, Didi Chronicle, dia kata tak mati pun subscribe. Tekan. Itu ayat dia lah, bukan saya. Semua benda free. Ramai orang tak nak subscribe, takut kena bayar. Sebab subscribe ni biasa nama bayar subscribe. Bukan, untuk channel YouTube free sahaja. Cuba. Alright. Jadi akhir-akhir ini saya dapatlah komen daripada rakan-rakan kita kat luar sana. Tanya pada saya, Bang dapatkan cover set daripada mana? Lain lah, tak sama macam standard, tak sama macam orang lain. Memanglah cover set saya ni lain sikit. Dia all black. Sekarang ni punya yang black adalah yang shiny punya black, yang kilat lah. Jadi saya punya yang matte black. Jadi nak tahu. Jadi video saya pada kali ini nak ceritalah pada anda semua macam mana saya dapat saya punya cover set yang all black, yang matte black ini. Okay, stay tune. Alright. Jadi kalau siapa yang tak tahulah, model RS150 ni mula dilancarkan di Malaysia dulu pada tahun 2016. Iaitu lebih kurang 4 tahun lepas lah. Masa tu dia ada 4 variasi. 4 variasi. Pertama yang matte black, matte blue, metallic red dan juga last sekali Repsol. Yang model Repsol ni sampai sekarang masih ada lagi. Cuma yang model matte black dengan matte blue saja yang telah ditukar pada variasi lain. Jadi variasi inilah dipanggil variasi yang first model. Jadi saya ni sebenarnya cover set saya ni saya beli yang first model punya, yang matte black. Tapi matte black tu yang first model ni didatangkan dengan inner yang warna merah. Merah plastik lah, bukan merah kilat. Jadi cover set saya ni adalah kombinasi di antara dua version, dua variasi. Motor saya ni asalnya adalah variasi dari warna Candy Red. Candy Red ni adalah keluaran pada tahun 2017. Tapi saya beli motor saya ni pada tahun 2018, sebelum keluar yang variasi seterusnya lah. Jadi apa yang saya buat, saya punya target lah semua warna hitam. So saya punya asal yang Candy punya Red punya variasi, saya buang semua, cabut semua yang warna merah, dan saya ambil yang first model. Saya tak pakai yang warna merah, saya pilih yang warna hitam semua, kecuali yang first model tu yang dia punya side cover untuk belakang tu ia warna silver, dan yang model Candy Red tu warna merah. Yang tu terpaksa pakai salah satu lah, tapi saya pakai yang first model punya yang warna grey. Nanti saya cerita macam mana semua jadi hitam. Jadi yang saya kekalkan yang Candy Red punya variasi adalah inner ni yang warna hitam, handle cover, inner dalam yang ni, dan yang ni yang ni asalnya. Okey, dan yang ni yang ni asal punya, sebab asal dia warna hitam dan macam variasi carbon sikit lah. Okey, jadi untuk yang first model, untuk bahagian cover set yang first model yang saya ambil, saya guna adalah pertama yang ni kiri kanan, dipanggil top handle cover. Top handle cover ni 1, 2 ni saya pakai yang first model. Yang front cover ni saya pakai first model. Fender saya pakai yang first model punya, iaitu yang matte black punya, termasuklah dia punya side cover kiri dan kanan. Dan juga yang tail cover. Tail cover ni saya pakai yang first model punya, yang matte black. Yang lain lagi tak adalah. Yang saya kekal, saya kata cerita tadi, inner dalam. Okey, fairing saya tukar semua. Untuk rear side cover ni, variasinya adalah yang Candy Red dia warna merah, yang matte black tu dia warna silver. So saya pakai yang first model lah, yang warna silver, tetapi saya letak stiker carbon. Itu yang jadi warna serba hitam tu. Jadi kalau kita letak silver, tak
tak cantik lah. That's why saya pakai semua hitam, saya kasih stiker sini. Buat sendiri DIY. Mungkin kualiti buatan tu tak sama macam kedai, tapi kalau kita beli DIY, kita DIY je. Saya beli stiker cover ni kat DIY kedai, ada berkurang berapa meter dah. Saya pun pasang pada atau lekatkan sendiri pada side rear cover ni. Jadi kebanyakan motor ni saya pasang sendiri saja, senang saja. Tak perlulah hantar kedai sebenarnya. Sebab kita boleh jimatkan kos. Satu lagi, bila kita pasang sendiri, kita boleh buka kita punya cover set secara berhati-hati, tidak rosak. Kalau kat kedai ni kadang-kadang, bukan semualah, kadang dia orang kerja bukan barang dia lah, biasanya dia akan buka ada patah dan semua. Tapi ada juga bengkel yang pomennya bagus, bukan semua adalah yang problem. Jadi kalau anda mampu buat sendiri, anda buat sendiri saja. Saya buat sendiri, saya belajar. Sebab saya ni daripada dulu lagi minat motor, daripada sekolah lagi, zaman pakai Honda Cup 60cc lagi, yang lampu bulat tu lah, sampai saya pakai RS150. Saya ni memanglah jenis minat pada jentera dua roda. Jadi saya masih beli motor lah walaupun dah berusia pun, sebagai minat lah. Tak salah kan minat kan? Okey. Jadi gitulah apa yang seperti saya cerita tadi lah, macam mana saya boleh jadikan motor saya ni all black. Jadi masa saya mula-mula buat all black ni, tak ada lagi lah Honda keluarkan variasi yang black. Yang baru yang 2019 lah yang keluar black green. Yang tu barulah, dulu tak ada black. Saya memang minat black daripada dulu lagi. Okey, jadi antara tambahan aksesori ataupun tambahan yang saya buat pada motor ni, pertamanya kalau nampak brake lah, brake disc lah. Brake disc ni saya tukar lah yang caliper daripada Racing Point yang double port disc rotor ni yang besar yang 293mm lah. Dan juga saya punya ni lah adapter lah. Segi harga tu keras sikit lah. Okey, tapi minat punya pasal. Jadi minat kita kan minat yang mahal. Jadi boleh lah, siapa mampu je. Dia bukan, tapi ni bukan wajib lah. Siapa yang mampu boleh tukar yang disc macam saya. Lagi saya pakai footrest. Footrest ni yang Racing Point yang model S1 punya, variasi S1. Saya pakai yang ni sebabnya dulu masa saya beli motor ni, saya jalan jauh. Masa dia punya footrest kat sini ni, rasa sakit kaki saya. Maklumlah dah berusia. Jadi bila saya tukar yang ni, alhamdulillah saya punya kesakitan pada kaki, kelenguhan pada kaki tu okey, ada improvement. Perasan tak? Kalau siapa-siapa yang jalan jauh kan, kaki dia orang bukan letak atas yang footrest asal, letak yang penumpang punya footrest kan. Jadi saya tak perlu sekarang, saya letak kat belakang ni, kaki saya dah ke belakang. Saya kan jadi tinggi, so kaki tu kalau yang ni rasa tak berapa selesa lah. Bahagian rotor belakang saya tukar yang Racing Boy punya, tapi caliper masih pakai yang sama lah, sebab caliper belakang Racing Boy pun single port. Jadi yang original pun single. Dari segi exhaust lah, exhaust ni saya tukar dia punya cover yang black punya, yang asalnya warna silver. Okey, apa lagi? Ni yang rear fender ni saya tukar yang winner punya. Winner punya yang tak ada capang tu lah. Okey, dalaman pun saya pakai. Okey, apa lagi Okey, itu je yang aksesori. Yang ni box saya pakai. Box ni untuk saya berjalan jauh lah, saya pakai box. Yang ni yang box yang 32 liter. Dulu saya pakai yang 23 liter, kecil kan, nak jalan pun tak best, nak muat barang pun tak okey. So saya pakai yang 32 liter. Okey, apa lagi Antara modifikasi saya buat pada motor saya ni, pertamanya capang lah. Saya dah buang capang, sunatkan dia. Saya pakai yang segitiga yang LED punya. Jadi saya buat sendiri je secara DIY. Ni dah nyala kedua-dua ya. Saya memang setting lah, dua sekaligus nyala. Begitu juga dengan belakang. Belakang ni saya dah buang capang dan saya tanam dia punya segena kat dalam. Simple je, anda boleh buat sendiri kat rumah. Ramai antara kita yang dah tukar kepada LED ni, dia kata tak jadi bos, sebabnya tak berkelip. Masalahnya bukan LED yang problem, ataupun yang masalahnya anda perlu tukar dia punya relay. Jadi kalau tak tukar relay, memang tak akan berkelip. Jadi untuk supaya dia berkelip, berfungsi dengan betul, anda perlu tukar relay je sekali. Tak mahal, dalam RM8 lah relay dia. Itu pun jenis cozy. Kalau setengah kedai tu RM15 pun ada. Saya dapat RM8 daripada online. Lain-lain tambahan, saya pakai cushion Recaro punya. Ni anda boleh tengoklah dalam video saya yang lepas, macam mana saya dah pasang dan macam mana saya review saya punya cushion. Dan side mirror. Side mirror ni saya pakai yang Y125Z. Okey, tapi dia tak boleh masuk terus. Anda kena pakai adapter dia lah. Ni adapter dia ni. Okey, adapternya dia punya aluran skru tu tak sama. Jadi anda terpaksa pakai adapter lah. Yang grab handle ni saya pakai Racing Boy punya. Dan saya punya lever brake dan juga lever clutch saya pakai yang jenama Cozy. Ini antara modifikasi awal saya lah. Yang ni saya tukar ni sebelum saya keluarkan motor daripada kedai. Masa saya beli tu saya terus tukar yang ni. Yang tu yang modifikasi pertama saya. Yang ni lah modifikasi pertama saya. Jadi saya harap video kali ini menjawab semua soalan yang ditanyakan kepada saya lah.
saya buat video ni tentang cover set saya ni sebab ramai yang tanya. Selebih 10 orang dah tanya, bang dapat kat mana cover set? Actually saya lupa nak bagi tahu, saya beli cover set saya yang first model yang matte black tu daripada Facebook. Masa tu harga murah je. Yang tanpa stiker ni saya dapat yang HLD punya brand tu dalam lingkungan RM199 saja. Masa tu lah. Jadi postage je RM30. Jadi saya bayar $229. Dia hantar melalui GDEC Facebook dalam masa beberapa hari lah. Tapi sekarang ni saya tengok harga dah naik. Paling kurang pun 200 setengah. Itu saya tengok. Tapi saya rasa dalam Shopee ada, dalam Facebook ada. Anda carilah kalau anda berminat yang matte black punya. Bukan yang original lah, yang HLD. Kalau anda berminat nak pasang ataupun nak pakai cover set yang matte black. Kalau yang dah sekarang yang minat black yang pakai green black tu, no problem lah. Sekarang ni Honda dah keluarkan model hitam. Dulu memang tak ada lah. Jadi kepada mereka yang kat luar sana belum subscribe saya punya channel, jangan lupa tekan butang subscribe dan butang loceng. Seperti saya kata tadi, percuma sahaja. Tak percaya? Cuba tekan. Tapi seperti saya maklum tadi, sebelum anda tekan, pastikan anda telah sign in ataupun sign up anda punya YouTube terlebih dahulu. Okey, baru anda dapat subscribe ataupun komen. Okey, jadi sekiranya video saya ini memberi manfaat, jangan lupa share, komen and like. Tadi saya tak kisah nak share ke nak ambil video pun, saya tak kisah. Ilmu yang kita ada kita kongsi bersama. Sharing is caring. Okey, saya rasa setakat ini saja dulu video saya. Sebelum saya mengundur diri, saya ucapkan selamat berpuasa di bulan Ramadan dan juga selamat Hari Raya yang bakal tiba tak lama lagi, dalam 2 minggu kot. Okey, maaflah saya sekarang ni baru dapat buat video. Maknanya musim PKP, saya kena bekerja sebagai frontliner. Gitulah. Okey, sekian dahulu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright.